الحمد لله حمدا كثيرا كما امر، اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. اما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. وقال الله تعالى: ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بالمقصود سسمونا الله للمرأة ملائكتنا بسلوات كبيرة لمحمد صلى الله عليه وسلم وإبراهيم الإيمان بسلوات كامل كبيرة يسرد خجان السلام سيادرة dengan menghormatkan yang sebelumnya surat Al-Ahzab ayat 56. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حليم مجيد. مسلمين جماعة من رحمة الله، sempena sambutan Hari Malaysia pada 16 September 2018 yang akan kita sambut, marilah kita meninggalkan suasana dengan mengukuhkan perpaduan, dengan menyemarakkan cinta kita kepada negara yang bertuah ini. Sekarang kemati rahmat Allah, imbar nyuruh pada sedang jemaah sekalian agar kita semua memelihara akidah supaya tidak menyimpang daripada akidah Islam yang sebenar. Marilah kita berpegang kepada ajaran Islam yang menjelaskan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang menjadi pegangan warisan baginda Rasulullah SAW, para sahabat dan nabi kepada kita hari ini. Janganlah kita berpecah belah akibat daripada akidah dan pahaman yang nyeleweng daripada akidah Ahli Sunnah wal Jamaah yang telah disepakati oleh para ulama yang menjadi teras perpaduan kita umat Islam selama ini. Sekarang jemaat yang dirahmati Allah, imbah juga tidak pernah jemu untuk menyeru kepada sekarang jemaah sekian supaya kita bersama-sama memakmurkan rumah-rumah Allah dengan melakukan ibadat dan amal soleh secara istiqamah, terutama salat waktu berjamaah. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Anas bin Malik radhiyallahu anhu, "Man shalla lillahi arba'ina yawman fi jama'atin yudrikul takbiratul ula kutibat lahu bara'atan bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq." Maksudnya, barang siapa menunaikan solat kerana Allah selama 40 hari berjemaah dengan mendapatkan takbiratul ihram sabiman, tulis baginya kebebasan, kebebasan daripada api neraka dan kebebasan daripada sifat munafik. Hadis riwayat Imam At-Tirmizi. Allahu bil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wasil zata bainihim wa alif baina qulubihim waj'al fi qulubihim al-iman wal hikmah wastabiqhum ala millati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna al-islam wal muslimin, Allahumma ansur al-islam wal muslimin, Allahumma ansur al-du'at wal mujahidin, Allahumma ansur al-islam wal muslimin fi suriya wa fi falastin wa fi myanmar wa fi kulli makan wa fi kulli zaman. Ya Allah, ampunilah dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, serta kurniakanlah kepada kami hidayah dan hinayah-Mu untuk melaksanakan perintah-Mu dan menjauhi larangan-Mu. Ya Allah, berkatilah hidup hamba-Mu yang melaksanakan tuntunan zakat dan kurniakanlah rezeki yang berlipat ganda kepada para wakaf serta sucikanlah harta dan jiwa mereka. Lindungilah turunan bukhara dan masakin daripada kekurangan dan kepakiran yang berpanjangan. Ya Allah, Engkau biarkan negara Malaysia yang tercinta ini, Engkau jauhilah negara kami daripada bala bencana, wabak penyakit, huru-hara fitnah dan khianat. Dekatkanlah negara pemulihan dan perpaduan yang berpanjangan agar negara kami menuju kepada negara yang baik dan mendapat keampunan-Mu, ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah sepenuh taufik dan hidayah-Mu terhadap raja kami, Budi Yang Maha Mulia Paduka Seri Sultan Negara Darul Tuan Sultan Nasrin Muizuddin Shah Ibnu Sultan Hasan Muhyiddin Shah Makmurlah, dan Raja Pemimpin Negara Darul Tuan Bangku Sara Salim serta kerabat kerajaan dan seluruh rakyat tidak kesekian. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Amma Allah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i al
فهو ينفعه القشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون أقيموا الصلاة